We are going to Penang. Tapah guys, tapah. Banyak ada stesen itu. Yang mana? PSP aja. Duh, masa nak beli PSP itu? Sokster. Repair ni lah. Banyak pun dalam lah. So ni aturkan sesen tu masuk. Ya kosong. Macam ni kosong, ya mulutnya meletup ya. Depan sikit lah. Sudah kosong dah ni. Aduh, kasih signal. Q pun nak bayar ya. Aduh, si lawan settle tu. Tidak nak sidap macam tu yang sit ready ya sebenarnya. Nak mau tukar dekat mana? Nak tukar sheet. Jadi yang ambil bil nak lama-lama ya. Orang kata ini je si. Ui, apa ini orang? Berhenti ke? Betul ke ni ke? Tahu nyata. Perempuan betul.
Alright, kita stop di Ipoh lah. Ipoh. Nah, dedek ada sini minum di Ipoh. Let's go. Sudah siang. Ini tempat kau minum. Sini tempat gerai biasa deh. Belum gila ya? Belum lagi. Mau ganti situ ke sini. Wih, lain lupa kaya aku. Lemak. Nasi Arab mie rebus. Nasi lemak dekat warung nasi ayam. Kau makan mie rebus ya? Nyaman ke? Wah, wow, situ sepatutnya pergi. Sini ada warung kecil-kecil. Ini mana silap-silap. Sorry. Minit pagi. Mesinnya gua ya. Ipoh Mali. Thank you.
Sudah dah nyampe loh. Ini kill. Sama lah. Oh, tengok tengok tu. Kampus kampus. Dekat tu. Adalah rumah asal didiami seniman ini sejak kecil lagi. Naik bukit, naik bukit. Nah, toklah area hotel kita dek. Just stop. Hentian, hentian. Nak pergi kucil. Hentian apa nama tu dek? Okay, jom. Okay, ini keadaan di hentian. Hentian apa namanya? Bukit Gantang. Huyo, banyak kereta guys. Panas. Lagi apa lagi? 28 km. Kita pergi Jabatan Lama ni. Jabatan Lama 11.22 minit tengah pagi. Nasi lemaklah pukul 8 tu. Selamat. Selamat datang ke Pulau Pinang. Lawan aja. Georgetown, Georgetown!
copyright memang kami potong. Bukit Tambun. Bridge lagi belum. Ya, 40 lebih sebenarnya. Ayuh, what vessel? Biskut lah. Lalu dalam mobil. Fuyo. Seat level. Exit left to exit 161 Georgetown. 161 Georgetown. Ada rumahnya pun ibu tau. Exit left. Going to enter Jembatan Pulau Pinang. First time in our lives. RM5.74. The third lane. Because kalau ada stop pink, kita dapat stop. Oh, the signal.
mana itu jembatan? Jembatan. Wow, first time. Yonya Pulau Pinang. Yo. Bunda Yana Pulau Pinang. Apa mendatangi mana? Wow, Pulau Pinang is right over there. Wow. Aduh, lupa kita berhenti tadi. Kenapa? Ada sikit-sikit. Yang ada dua. Mau berhenti sih, kita berapa kilo tu? Setahun lah. Tengoklah view kat sini. Wow. Macam mana? Yo, Bina. Jembatan lah. Pulau Pinang, ya JT ya na. Tepi aja. Oh, wis dia ada jembatan no na, ngene na. Lagu iya jauh. Jembatan baru gua. Ingatkan jembatan baru dia lagi. So kita tu lebih atas lagi lah. Kita jembatan. The first jembatan. Pendek lagi. Jembatan tu panjang oh tutup deh. Oh, tadi ya buka. Oh. Ada. Sekarang ni besti. Abang lah cakap besti. Habis lah Chan. Saya ada Chan lah. Hanya lah tengah-tengah laut. Tengah-tengah laut dah kita tu. Oh, tengah laut lah. Legging dah telefon tu. Buka benjan tu. Wah, Ina membuka benjan tu. Ina best belakang Ina best hanya punya yang background. Oh, sangat dong Ina tepatnya kapal boleh lalu. Oh, yang tinggi pak. Oh, siang je pak. Pulau Pinang Bridge Number 2. There you go, there you go. Jembatan Pulau Pinang, Pinang Pinang. Jembatan Pulau Pinang. Jam buka 12.21 12.21 24 Disember 2022. Let's go. Let's go. Kita belum pergi Terengganu punya ya. Kita wow. Ini repair ni. Maintenance. High maintenance. Wow, now we are in the middle of the sea. Ah, gila lah. Seni orang Bina. Lautan Selat Melaka. Hah? Lautan apa? Selat Melaka dah. Apa nama laut tu? Energi yang sangat. Siapa tahu nama laut ini? Georgetown, Georgetown. Lautan. Georgetown, there is Georgetown. Si orang laju banding oh. Sebab orang enjoy the view kali oh. Orang enjoy the view sampai telefon lagging. Panas-panas. Bayan lepas.
it should be in the middle lane because we want to go to the right. Okay, let's go guys. Penang. Exhaustnya kurang sebabnya macam exhaustnya macam ni anak kan. Everybody is going to Penang. Walaupun apa PC juga lah kita tadi. Exhaust open lah. Exhaust cutting standard. Mi, Mi, asal koyakannya Mi. Memang seksi jadinya. Kan kakak koyak, semuanya kan panjang. Jadi katanya kakak potong. Cara Georgetown untuk daripada yang daripada Melaka. Tanunya Komta bulat dah. Ya Komta. Tapi dia buat apa? Show the stroke. Oh tak sangka lah kita sampai Penang. Oh dah sampai Penang. Kenapa putih-putih tu? Okay. Cahaya nu. Penang again. Georgetown. Where are you going? Georgetown. I am in Georgetown. Where is Josh? In the town. Ini semua kerja. Tahu orang macam apa? Tahu kita merah. Tapi aku satu dah. Bye. Jalan Magazine. Iya, ada ferry ya pada kota lama. Get Jalan Magazine. Beli nama tempat. Oh, macam Melaka oh. Georgetown no. Tapak warisan dunia Georgetown. Masih ada agak ferry. Muka ucuk. Eh, bas yang pergi masuk lah. Masuk. Ini hotel ni. Mama ada cerita dia. Jalan Magazine. Oh no, red color. Red color, stop. Wow, tourist. Itu dia Komta. Bangunan bulat. Silinder. Ini eh anti ya kak. Orang mau sewa kita aja, tapi aja. Sumbat lah ramai. Sila pahali lah barang. Sebenarnya kita mau pergi kanal. Jadi buat lagi dah kira je. Tersini semua dah. Thank you. Orang KL juga belakang. Terima kasih kak. Duduk kayak kesel pendek. Oh, kenapa dinas wajib? ICT Kampar. ICT Mall. Oh. Digital Mall. Eh, nasi kambau. Eh, mau tau kufa ya banyak Cina. Tau kufa banyak. Yes, ayo masuk. Tuh, nyetuk mau lurus. Oh, macam ni. Apa ini jalan? Di apa kita? Di bawah apa kita tu? Aduh. Kita bawa macam Bolivar tu. Yo, pergi situ lah. Apa nama tu? OMG, Beca. Apa nama tu, Dek? Beca. Eh. Oh, jadi apa nama tu? Apa nama? Tu bukan ICT Digital Mall dia kan? Bukan. Cuma nak namanya ya? Google. Google Map. Namanya Pranging Mall. Pranging Mall. Dah kita ke sebelah. Sudah. Okey. Banyak yang mau pinang tu. Ustaz Gila.
Ya, ternyata kita orang orang luar. HQ ni orang Sarawak ni katanya. Welcome to Penang. Welcome to Penang. Baiknya mau tahun datang visitnya. Apa Korean barbecue? No, saya tu. Penang, Penang. Babun, Pakcik. Ada kabel lah. Ya memang, ya memang. Mami mana kalau saya dah si semula benar dapat. Ya, macam kat Sri Iskandar ada satu site tu. Ya, renovation hospital lah. Oh, ya. Yes. Banyak lah grup. Dan pola saya ni sexual. Kaca ada borak-borak. Depan nono tu kok ada hijau tu. Ada masjid. Tu ada benda apa? Ada benda parking. Parking di belakang sana. Cantiknya tadi. Enak hotel lah, Hongping. Tanya nah. Hotel Hongping. Ya kena, siapa ada kursi. Aduh. Aduh. Tak masuk. Beri bang. Muat. Muat sikit. Ada lori belakang kita. Ya. Hotel guest parking only. Okay guys, kita dah sampai di hotel Hotel Hongping. Memang hotel ni hotel lama. Hotel Hongping ah. Saya pun tak tahu dekat mana. Anyway, check in time pukul 2. Kita disuruh untuk datang balik pukul 2. Saya dapat makan Oto Pizza. Bersih lah. Subscribe.